Okey, kita sambung lagi. Okey, katalah ini tadi kita punya array namanya grid. Okey, grid. Kat sini kita ada 5 elemen. Start daripada elemen 0, 1, 2, 3 dan 4. Okey, jadinya kita ada address untuk kita punya grid 0. Okey, di depan sekali. Katalah kita bagi kepada 4 ruang. Oh, maaf. Katalah kita bagi pada 4 ruang. Untuk setiap setiap elemen ataupun kita sebenarnya memang 4 bytes. Okey, kita ada alamat di sini. Kemudian katalah kita nak tahu alamat ataupun address kepada grid 3. Okey, kita hanya perlu buat pengiraan. Okey, katalah di sini ni ialah yang ke-13 tadi kita dah kira, iaitu 1 tambah elemen ketiga kalikan dengan size size untuk setiap ni iaitu 4. Okey, size ni tak berubah untuk setiap elemen iaitu 13. Okey, jadinya di sini ini dinamakan sebagai offset. Okey, offset lah di sini. Okey, jadinya itu yang kita gunakan dalam kita punya pengiraan di sini. Okey, iaitu alamat kepada grid 3, iaitu di sini yang byte pertama dalam grid 3 adalah byte alamat kepada grid 0, iaitu iaitu elemen pertama dalam grid 0 tambahkan dengan ruang-ruang di antaranya, iaitu 3 kali 4, iaitu 12. Okey, kita buat macam ni lah. 4 tu adalah size of int. Namun dalam C++ kita tak perlu pun size of int. Okey, bila kita tulis kod kita, kita boleh abaikan. Kita hanya perlu buat, katalah kita nak dapatkan nilai. Okey, kita nak dapatkan nilai. Okey, dengan cara kita gunakan indirection operator di sini. Katalah awak nak see out, awak hanya perlu gunakan ampersand di sini dan awak boleh abaikan. Maksudnya di sini, faktanya kita boleh, kalau kita ada begini kan, kita ada star, kalau saya boleh tulis. Okey, kita ada star grade 3 adalah, bukan star, maaf, ampersand adalah star ampersand grade 0 tambah 3 darab. Okey, kita ada size of int. Okey, macam ni. Jadi ni adalah suatu alamat, ni adalah address. Okey. Ni pun kita akan dapat address lah, samalah. Okey. Sebab apa ni adalah address? Ini adalah hanya satu nombor biasa. Okey. Jadinya sekarang ni bila kita nak dapatkan nilai, okey, the real value pointed by grid, apa yang kita perlu buat adalah kita hanya perlu letakkan kurungan, kita letak ampersand di, maaf, kita letakkan star di depan. Begini. Okey. Ni pun sama. Sepatutnya lah. Okey. Sepatutnya. Tapi dalam C++, kita tak perlu pun tulis semi sebenarnya. Kita hanya perlu buat begini dan kita letak 3 sahaja. Okey. Dan kita boleh terus dapat. Inilah apa yang dimasukkan saya di sinilah. Okey, di sini. Jadi kita gunakan ni di sebalik, kita gunakan ni. Okey, kita tak gunakan yang ni pun. Okey, iaitu kita we don't need to include the size of int inside our C++ code. Okey. Jadi biasalah bila ini adalah suatu address, kita akan wujudkan suatu pointer untuk menunjukkan untuk address tersebut, iaitu kalau kita namakan sebagai contoh GPTR. Okey, ni adalah pointer kita. Okey, ataupun saya tulis kat sini. Okey, maka kita boleh tak perlu tulislah keseluruhan ampersand grade 0 ni, kita hanya gunakan GPTR. Okey, jadi yang kita lain dalam kod kita ada macam ni, GPTR equals to ampersand grade 0 dalam kita punya code. Jadi selepas tu kita tak perlu guna grade 0 lagi sebagai kita punya alamat, kita hanya gunakan GPTR sebab GPTR ni adalah kita punya pointer. Ok, and jadinya kita boleh gunakan sebenarnya notation ni, kita panggil sebagai pointer notation untuk
mana-mana elemen sebenarnya, bukan elemen ketiga atau keempat atau sebagainya. Kita boleh guna semua daripada kosong sampailah n, sampai habislah n tolak 1 sebagai contoh. Okey, jadi ini kita boleh tengok pada kod 86. Okey, sebelum itu kita baca di sini. Okey, in code 86 we create a pointer gptr to store the address of the first element of an array, iaitu di sinilah. Okey, iaitu sebenarnya apa yang saya tulis di sini. Okey, we also use pointer notation. Okey, iaitu apa yang kita guna di sini, tapi saya gunakan i sebab kita nak lihat semua elemen, bukan hanya elemen keempat saja, iaitu bila mana i sama dengan 3. Okey, so we also use pointer notation di sini to access the i plus 1 th element of the array instead of using the subscript notation. Okey, ini adalah kita panggil sebagai subscript notation. Okey, ataupun saya tak tulis, okay, dah ada kat sini. Sebelum kita belajar array, kita gunakan subscript notation. Sekarang kita gunakan pointer notation. Okey, ini kita boleh tengok kod yang terakhir, iaitu kod 86. Okey, di sini. Okey, kita ada suatu array, saiznya adalah 5, elemennya beginilah. Okey, 98, 87, 92, 79, 85. Okey, kemudian macam tadi kita bina suatu pointer, iaitu gptr. Kita tahu dia adalah suatu pointer sebab di depannya ada asterisk ataupun star. Kemudian kita beri gptr ni alamat kepada grid, iaitu kita buat alamat kepada grid 0 yang paling depan, kepala dia kan. Kalau kita tengok dalam kita punya nota, iaitu yang ni saja. Sebab bila kita tahu yang depan ni, kita boleh kira alamat-alamat yang lain kan. Contohnya untuk grade 1 hanya perlu tambah 4. Di sini grade 2 alamatnya tambah 8. Alamat sini grade 3 tambah 12, iaitu kita kalikan dengan 4. Okey. Dan seterusnya. Jadinya kepada kod kita. Okey, jadinya kita assign, okey, ni adalah pointer, kemudian kita beri alamat di sini. Ataupun kalau kita tak nak guna dua ni, macam saya cakap, kita boleh gabungkan, iaitu kita gunakan di atas sini. Mana-mana pun boleh. Okey. Kita boleh gunakan hanya satu baris saja, iaitu kita buat begini. Tapi mungkin tak nak elakkan keliruan, nak elakkan keliruan. Okey. Sini saya kita declare pointer, and then ke sini kita give the pointer and address, okay, which is address of grade 0 lah. Okay, kemudian apa kita buat adalah kita nak gunakan pointer notation, okay, untuk kita see out ke semua ni. Okay, cara dia adalah kita gunakan gptr. Okey, kita gunakan di sini. Oh, maaf, kita pergi pada sikit saya punya kod di sini. Ada nota di sini. Okey, kita gunakan di sini star gptr. Ini adalah 3 sebab kita nak tengok elemen keempat. Sekarang ni kita letak i saja secara umumnya. Yang mana i akan bermula daripada kosong sehinggalah i kurang daripada n, iaitu i sama dengan n tolak 1. Okey, jadinya kita run dan kita dapatlah. Okey. Jadinya ini jawapan kita. Okey. Pointer notation kita dapat di sini. Okey, elemen yang pertama adalah 98, 87, 92, 985. Okey. Jadinya kita hanya perlu gunakan notation ni saja. Okey, jadi saya boleh ubah sedikit. Sebagai contoh, saya buat dalam B. Okey, mungkin kalau kita nak guna notation untuk subscript notation kan, yang kita dah belajar sebelum ni, subscript notation lagi mudah lah, lagi simple lah sebenarnya kan, iaitu kita hanya perlu type kita punya array, namanya adalah grade i, hanya itu sahaja. Ok, jadinya okay, saya ubah sikit kot saya. Ok, macam ni kita run dan kita dapat lah. Ok, ini adalah guna subscript notation, iaitu yang biasa kita guna sebelum ni untuk array, dan ni kalau kita gunakan pointer notation, mana-mana kita boleh gunalah. Okey, di sini.
Okey, kemudian saya tengok kena ada beberapa topik lagi dalam pointers ini, tapi tak kita tak lihatlah dalam kursus ataupun dalam kursus kita, iaitu dynamic array allocation, pointer arithmetic, passing addresses and advanced pointer notation. Okey, sekian saja untuk topik pointer ini. Okey, saya ucapkan terima kasih kepada semua.